Happy birthday to you. Happy birthday to Shaqie. Happy birthday to you. Allah selamatkan kamu. Allah selamatkan kamu. Allah selamatkan Muhammad Shaqie. Allah selamatkan kamu. Amin. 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 Cepat. Diam. Allah semoga mak aku sihat. Amin. Hey. Okey, mari kita makan. Lama tunggu. Dah cair dah. Sorry, I kena kerja tu. Tadi ramai dekat sini. Lepas tu sebab you lambat.